Okey, sekarang ni. Kejap, kejap. Oh, tak boleh, tak boleh. Sikit ni je. Itu sikit aja. Kalau ada ni. Tumbuh ke gubu dulu. Okey, baru letak walnut. Okey, satu flat aja. Okey, sekarang ni boleh dah letak. Okey. Kalau ada strum. Okey. Ais, kalau dia buat apa ni? Zombie mana ni? Zombie. Semua serang ini dia. Jadi gimana ni? Boleh buat ni. Extra plant food. Terong maring. Zombie apa pun di dalam ni. Okey. Yeah, ini dia. Yeah, daya. Faster lah sikit. Okey, bagus. Oh, ada zombie. Yeah. Zombie ni je. Dah ada barang apa? Pakai dengan kon ni dah tu sikit oi. Boleh ni. Tak untuk okey. Sampai tadi. Okey, buka benda zombie ini. Yeah, dapat dah twin sunflower.
Okey, ada ada sesuatu. Okey. Yes. Kita belum ni nak evil. Tiga ya. Apa tadi? Okey. Okey. Ni terakhir ni kita tu. Sekarang kita attack lagi. Jom. Apa dia attack? Oh, doctor ni. If you reverse. Why you're not starving hunter? Do you? It's the boss, who? Zombie. Zomboss. Oh, okay. 1 hour. Yes. The boss who? Okay. Kita dapat benda ni? Tak ada ke? Mati dia pemeran ke? Kubur, kubur, kubur. Lagi mana kubur? Attack lah, tak boleh buat ni. Okay. Oh, attack ni, attack, attack. Haa, attack ke bos. Ni attack ke debu ni. Attack ke bos. Oh ni, tembok yang tu. Yes. Okay. That's one. Oh, okay. Oh, alamak. Zombie Gekasi. Ada juga Zombie Gekasi. Ada lagi, buat lagi. Ada lagi Zombie Gekasi. Tak apa, zombie ikan dia juga ni. Yes. Sikit lagi nama zombos tu. Oh, okay. Yes. Dapat dulu. Oh, kita dapat. Ni. Okay, selesai untuk NGP. Okay. NGP dah selesai. Well, to just left more spring for us later. I'll fight you again is another well and another win. Okay. Like power. Pocoy. Okay. Okay, kita dapat lagi gym. Settle dah semua ni. Semua dah settle. Okay, kenapa ni? Oh, tiga dapat ke?
Mana satu? Oh, kita ambil sunflower dulu. Okay, tu yang sunflower. Okay. Lepas ni pyrosis, okay? Itu semua dikunci. Okay, pyrosis ada, wheel west ada tempat ni. Phosphate cap ada, glossary, far total, dark edges, non misstep tall, Jurassic Max, Big Way Beast. Ada guna-guna ini. Yang ini dia. Itu aja kita tak. Nanti tak. Oh ni. Costume party. Okay. Sekarang ni kita akan main piracy pula. Okay, kita sama balik game Plants vs Zombie. Kita akan start main play Pirates here.